Ini bukanlah satu isu yang kerajaan mendiamkan diri. Dan ini juga ada satu isu yang tak boleh dibuat macam-macam komen. Sebab kalau komen nak buat, biarlah komen itu diasaskan kepada keberkajian yang telah saya sebutkan berasas kepada fakta-fakta yang berkenaan. Pada waktu ini, sebagaimana yang saya tahu daripada Kementerian Pelajaran Datuk Seri Syamuddin, kajian studies mengenai perkara ini dah belum lagi selesai, sedikit lagi, dan kajian yang telah dibuat itu diasaskan kepada kajian-kajian terperinci mengenai peperiksaan yang baru ini, UPSR dan PMR yang berkaitan dengan keupayaan guru yang mengajar. Itu adalah juga amat penting, yang ada hubung kait dengan apa, dengan kedudukan kesannya pada bahasa Melayu, dan juga yang perlu dikaji daripada segi perlembagaan, dan juga perlu dikaji dan buat perbandingan daripada segi prestasi bagi sekolah-sekolah luar bandar dan sekolah-sekolah di bandar. Jadi apabila maklumat-maklumat daripada aspek-aspek ini telah diperolehi dan laporan akan dibuat dan akan dibentangkan dalam mesyuarat jemaah menteri, dan lepas itu keputusan akan dibuatlah setelah perbincangan di jemaah menteri diadakan.